Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Semalam merupakan hari ke-132 pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan ataupun PKPP. Semalam pihak Polis Diraja Malaysia melalui Task Force Operasi Pematuhan yang melibatkan 3,101 pasukan pematuhan yang terdiri daripada 13,541 anggota. Task Force ini telah membuat 58,850 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan SOP pematuhan SOP PKPP. Sebanyak 3,509 pasaraya, 4,717 restoran, 1,409 kilang, 1,747 pasar awam dan pasar tani, 3,111 tempat ibadah serta 1,293 tempat riadah telah diperiksa. Semalam PDRM telah menahan 460 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 440 individu telah dikompaun, manakala seramai 20 individu pula direman. Antara kesalahan engkar arahan PKPP termasuklah 167 yang melibatkan kegagalan mematuhi SOP penjarakan sosial, 159 kerana tidak memakai pelitup muka di tempat awam, 58 kes yang melibatkan gagal menyediakan peralatan dan merekod butiran diri dan lain-lain sebanyak 76. Jadi sekali lagi saya ingin ingatkan bahawa kegagalan mematuhi SOP yang paling asas iaitu memakai pelitup muka juga tidak dimaafkan dan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Begitu jugalah dengan penjarakan sosial. Jadi saya harap orang ramai tidak mengambil ringan tentang SOP asas ini yang seperti saya katakan sepatutnya telah pun menjadi budaya amalan harian kita untuk memakai pelitup muka di tempat ramai dan melakukan penjarakan sosial. Dan pihak Task Force Operasi Pematuhan ini akan terus mempertingkatkan pemeriksaan dan tidak akan berkompromi dan tidak akan bertolak ansur kepada mereka yang gagal mematuhi SOP yang ditetapkan. Termasuklah seperti yang saya sebutkan tadi, malah ianya juga melibatkan pemilik-pemilik premis yang juga akan diambil tindakan dan tindakan lebih berat seperti menutup premis perniagaan mereka ataupun boleh dihadapkan ke mahkamah sekalipun. Mengenai kawalan sempadan negara, operasi benteng seperti yang saya sebutkan harian di dalam PC harian saya melibatkan semua angkatan beruniform, pasukan beruniform di kawasan sempadan seperti Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan lain-lain agensi yang terus mengawal ketat sempadan negara bagi memastikan sempadan negara tidak dibolusi oleh parti yang kemungkinan besarnya akan membawa COVID-19 virus bersama mereka. Dan kita terus mengawal sempadan terutamanya yang melibatkan lorong-lorong tikus. Sejak Mei hingga 19 Oktober 2020, seramai 7,546 parti dan 767 tekong telah berjaya ditahan oleh pihak berkuasa. Semalam sahaja, Ops Benteng telah berjaya menahan 57 parti serta berjaya merampas 4 kenderaan darat. Daripada jumlah itu, Regimen Pertama Kor Ama Diraja telah berjaya menangkap 15 parti di Tanjung Balau,
Kota Tinggi Johor. Sebanyak 307 sekatan jalan raya operasi benteng juga dilakukan di seluruh negara yang melibatkan 233 sekatan jalan raya ataupun SJR PDRM, 65 SJR Angkatan Tentera Malaysia dan 9 SJR AKSEM. Sekali lagi saya menyeru kepada orang ramai, pemimpin-pemimpin komuniti dan juga orang ramai supaya menjadi mata dan telinga kepada kerajaan untuk memaklumkan, memberikan maklumat kepada kerajaan tentang parti yang membolosi negara kita ini. Seterusnya adalah mengenai operasi sanitasi awam COVID-19 di bawah kawal selia KPKT. Sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 10,594 operasi yang merangkumi 135 zon. Semalam sebanyak 29 op sanitasi yang meliputi 8 zon merah, 8 zon kuning dan 7 zon hijau yang melibatkan 12 negeri termasuklah wilayah persekutuan. Antara negerinya termasuklah Sabah 9 operasi, Kedah dan lain-lain negeri. Operasi sanitasi ini melibatkan 123 anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia serta 220 anggota pihak berkuasa tempatan ataupun PBT dan 15 agensi-agensi lain. Turut digunakan di dalam operasi sanitasi semalam adalah 25 jentera daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Mengenai kuarantin wajib, daripada 24 Julai hingga 19 Oktober 2020, seramai 51,720 individu telah pulang ke tanah air melalui pintu-pintu masuk antarabangsa. Daripada jumlah itu, seramai 8,441 individu telah menjalani kuarantin wajib di 67 hotel dan 16 premis. Premis lain termasuk ILA iaitu Institut Latihan Awam dan juga institusi pengajian tinggi swasta di seluruh negara. 381 individu telah dibawa ke hospital kerana COVID positif, manakala 42,898 individu telah di-discharge dan dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Sidang khas MKN hari ini yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mendengar pembentangan daripada MKN Sabah berkenaan dengan peningkatan kes positif di Sabah dan juga kita mendengar hari ini makluman dan maklum balas juga daripada MKN Selangor tentang kes-kes di Selangor. Manakala hari ini kita juga mendengar pembentangan daripada MKN tentang situasi di Labuan. Berlaku peningkatan kes di sebuah kampung air di Labuan itu, iaitu di kampung Sagu King di Labuan. Sehubungan dengan itu, atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang hari ini bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan ataupun PKPD yang melibatkan Kampung Sagu King Laut dan Kampung Sebo Baru bermula daripada 21 Oktober sehingga 3 November 2020. Jumlah keseluruhan penduduk yang terlibat adalah seramai 8,062 orang. Pelaksanaan PKPD ini bagi membolehkan pergerakan keluar masuk di kawasan tersebut dapat dikawal dan juga untuk memudahkan kerja-kerja saringan yang akan dibuat oleh Kementerian Kesihatan. Kawalan keselamatan akan dikuatkuasakan oleh PDRM, ATM Angkatan Tentera Malaysia, APMM dan juga Jabatan Immigration Malaysia.
kebajikan penduduk akan diuruskan oleh pihak berkuasa tempatan dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Penduduk terlibat perlu menjalani Home Quarantine, Home Surveillance Order, HSO, dan memakai gelang pengawasan kepada konteks rapat yang dan juga mereka bergejala yang telah pun diambil sampel mereka. Pergerakan keluar masuk melibatkan kawasan PKPD tidak dibenarkan sama sekali kecuali yang melibatkan kecemasan. Penduduk yang bekerja juga tidak dibenarkan keluar daripada kawasan tersebut. Bermaknanya, inilah yang dinamakan PKPD, iaitu total lockdown. Tidak boleh keluar daripada kawasan yang diisytiharkan sebagai PKPD dan perlu berada di rumah. Semua aktiviti sosial, keagamaan dan segala bentuk perhimpunan tidak dibenarkan. Aktiviti barter trade yang berlaku, yang dilaksanakan di kawasan ini juga tidak dibenarkan. Walaupun kita memberi sedikit kelonggaran. Ya, saya kata tadi tidak dibenarkan keluar rumah, tetapi sedikit kelonggaran, iaitu kedai-kedai runcit dan premis makanan untuk dibawa pulang, dibungkus dan dibawa pulang makanan, kita benarkan untuk beroperasi daripada sehingga pukul 6 petang, daripada pagi sehingga pukul 6 petang. Ini bagi membolehkan penduduk di situ membeli bahan makanan dan juga keperluan-keperluan untuk memasak makanan dan sebagainya. Jadi kita benarkan, tetapi hanya kedai-kedai runcit dan juga restoran ataupun gerai-gerai di dalam kawasan PKPD. Keluar daripada kawasan PKPD tidak dibenarkan sama sekali kecuali kes-kes kecemasan yang seperti saya sebutkan tadi. Ya. Hari ini sidang khas juga mendengar pembentangan daripada MKN Sabah mengenai keperluan untuk menambahkan fasiliti perubatan di penjara Kepayan Kota Kinabalu yang telah pun dikenakan PKPD bermula hari ini akibat daripada peningkatan jumlah COVID positif di penjara tersebut. Sehubungan dengan itu, Angkatan Tentera Malaysia ataupun ATM telah bersetuju untuk mewujudkan makeshift treatment center di dalam kawasan penjara tersebut untuk dijadikan pusat rawatan atau tempat pengasingan pesakit yang dijangkiti COVID-19. MTC ataupun makeshift treatment center itu adalah model yang serupa seperti yang telah dilaksanakan di penjara Pokok Sena, Kedah sebelum ini, dan persediaan akan dilakukan dalam masa yang terdekat. Mengenai Hospital Medan, saya dah umumkan bahawa Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia akan mula beroperasi pada minggu ini. Saya dimaklumkan bahawa Hospital Medan telah pun mula beroperasi hari ini dan difahamkan bahawa hari ini telah pun menerima 4 pesakit. Telah pun menerima 4 pesakit di Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia di Tawau. Walaupun seperti saya umumkan, pesakit adalah pesakit bukan COVID, pesakit yang dirawat di Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia. Tujuan kita supaya hospital di Tawau memberikan fokus kepada kes-kes yang melibatkan COVID-19. Ya. Selain daripada itu, selain daripada Hospital Medan yang telah dibuka di Tawau, saya juga telah berbincang dengan Angkatan Tentera Malaysia supaya bersedia jika diperlukan untuk membuka Hospital Medan di Kota Kinabalu jika terdapat keperluan untuk tentera membuka lagi Hospital Medan. Dan kita bersedia. Kita bersedia untuk membantu Kementerian Kesihatan di dalam menambahkan jumlah
katil di Sabah, di hospital bagi perubatan di Sabah, apabila kita bersedia untuk membuka hospital Medan yang lain iaitu di KK. Dan seperti biasa, fokus kita adalah fokus non-COVID punya ataupun kes yang tidak melibatkan COVID, ya, supaya kita boleh memberikan peluang dan ruang kepada hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia untuk menumpukan kepada kes-kes yang melibatkan COVID. Sidang khas MKN juga hari ini mendengar pembentangan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia mengenai status terkini di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan serta Selangor dan Sabah. Kita lihat beberapa kawasan seperti Sabah dan Selangor masih lagi menunjukkan tren peningkatan, walaupun di wilayah Persekutuan, terutamanya Putrajaya, dilihat bahawa kes tiada lagi peningkatan yang mendadak ataupun tiada lagi peningkatan. Semalam kita dimaklumkan bahawa terdapat 9 kluster daripada tempat kerja di Selangor. Kadang kita lihat ada juga pekerja-pekerja daripada kawasan merah yang terpaksa bekerja. Oleh itu, mesyuarat hari ini telah pun memutuskan bahawa pekerja-pekerja di sektor awam dan swasta di peringkat pengurusan dan pengawasan tidak perlu hadir ke pejabat dan mereka boleh bekerja di rumah. Jadi untuk mengurangkan pergerakan pekerja yang terpaksa bekerja kerana kilang-kilang dibuka seperti biasa di Selangor, di wilayah Persekutuan dan juga di Sabah. Premis-premis perniagaan juga dibuka seperti biasa. Jadi ramai yang membuat aduan mengatakan seolah-olah tiada kawalan, kurang dari segi kawalan kerana mereka terus bekerja. Jadi hari ini kita memutuskan, mesyuarat memutuskan untuk memutuskan rantaian COVID-19 di kawasan PKPB ini, kita mengurangkan pergerakan pekerja. Difahamkan dengan keputusan ini, 1 juta pekerja dapat dikurangkan daripada bekerja di pejabat dan juga sektor-sektor industri dan perkilangan. Ya, saya dari segi detailnya difahamkan 800,000 pekerja sektor industri dari wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Labuan, Selangor dan Sabah akan terlibat dengan keputusan yang kita buat hari ini, 800,000. Manakala yang melibatkan penjawat awam di kawasan tersebut adalah seramai lebih kurang 200,000. Bermakna 1 juta. Jadi kita boleh kurangkan pergerakan 1 juta pekerja. Dan ini saya kira boleh membantu untuk mengurangkan jangkitan COVID-19 ini. Ada lagi yang perlu terus bekerja. Ya, saya percaya ada lagi yang terus bekerja kerana mereka tidak tergolong dalam kumpulan yang dibenarkan bekerja pada rumah. Oleh itu, untuk mengurangkan jangkitan juga, maka kita bersetuju setelah berbincang dengan Kementerian Sumber Manusia, mereka bersetuju iaitu untuk membuat swab test kepada pekerja-pekerja ini. Dan bagi mereka yang mencarum perkeso, semua kos untuk swab test ditanggung oleh perkeso. Jadi ditanggung oleh kerja. Jadi secara percuma lah akan dibuat swab test. Ini memastikan mereka yang bekerja itu sudah pun negatif COVID dan yang positif tentu saja akan dibawa ke hospital untuk rawatan. Jadi ini tujuan kita untuk mengurangkan dari segi kes yang melibatkan pekerja-pekerja yang masih bekerja. Antara jenis pekerjaan yang terlibat yang perlu berada di pejabat, ialah seperti yang melibatkan urusan kewangan, yang membuat bayaran. Ini kalau mereka tak bekerja, ramai yang tak dapat gaji lah.
Jadi sebab itulah yang ini mesti kita terus bekerja di pejabat. Begitu juga dengan pengurusan, penguatkuasaan, kebajikan, mereka perlu terus bekerja. Jadi mereka perlu membuat swab test sebelum mereka bekerja. Bukan sebelum mereka bekerja, pada sekarang ini mereka dah bekerja, jadi mereka perlu membuat swab test. Oleh kerana kita, arahan kita adalah supaya mereka terus, mereka dibenarkan bekerja di rumah. Jadi kita mengarahkan, dan bukan, saya bukan meminta ni, saya mengarahkan supaya majikan-majikan mengeluarkan surat pelepasan bagi pekerja-pekerja tersebut yang saya sebutkan tadi untuk bekerja daripada rumah. Miti, ramai yang tanya apakah jenis pekerjaan lagi kerana saya tidak sebut dengan detail tadi. Ya, jadi detail tentang jenis pekerjaan dan sebagainya akan, dan juga SOP-SOP lain akan dimaklumkan oleh MITI, dan saya percaya MITI akan mengeluarkan kenyataan media berkenaan dengan arahan ini dalam waktu yang terdekat. Dan arahan ini, bekerja daripada rumah ini akan berkuat kuasa mulai 22 Oktober, iaitu hari ini 20, besok dan lusa akan bermulalah perintah ini, dan ianya hanya akan tamat apabila PKPB di kawasan tersebut diisytiharkan tamat. Sebagai contoh di Selangor. Selangor, wilayah persekutuan adalah sehingga 27. Maksudnya kalau kita start 22, maknanya 5 hari saja. Jadi kita akan tengok. Kalau tamat, tamatlah walaupun 5 hari. Tapi kalau disambung lagi 2 minggu, sambung lagi lah 2 minggu sehingga tamat. Atau kalau sambung lagi, 2 minggu lagi, dia akan terus mengikut tarikh PKPB itu dilaksanakan. Sehingga tamat PKPB baru kerja daripada rumah ini juga akan tamat. Kita juga mendengar baru-baru ini bahawa kes yang melibatkan Wan Utama, yang melibatkan security guard ataupun pengawal keselamatan warga asing. Ya, dulu kita telah pun mengumumkan bahawa pengawal keselamatan warga asing bekerja di tapak binaan warga asing mesti di swab test, iaitu di Selangor dan wilayah. Dah umumkan sewaktu PKP dulu. Jadi mesyuarat bersetuju bahawa mereka perlu di swab test semula, iaitu warga asing ini, iaitu di kawasan PKPB, ya, kawasan PKPB. Mereka diwajibkan membuat saringan semula, dan bagi pekerja-pekerja ini, jika mereka mendaftar dengan mencarum perkeso, ujian swab test itu kosnya akan ditanggung oleh perkeso. Saya difahamkan oleh Kementerian Sumber Manusia bahawa pekerja-pekerja di Malaysia termasuk pekerja asing merupakan pencarum kepada perkeso. Jadi perkeso akan menanggung setiap kos mengenai swab test ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita masih tidak tahu sama ada PKPB yang kita istiharkan akan disambung ataupun ditamat. Kita tidak tahu. Selangor, wilayah persekutuan akan tamat pada 27 Oktober. Sabah juga telah ditetapkan tarikh tamatnya, tapi kita tidak tahu. Keadaan akan terus berubah daripada masa ke semasa. Tetapi yang boleh membantu untuk mempercepatkan tamatnya PKPB di kawasan yang kita istiharkan adalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jika tuan-tuan terus patuh kepada SOP yang telah pun diperkenalkan oleh kerajaan, jika terus mengamalkan kawalan kendiri
seperti memakai pelitup muka di tempat awam, mencuci tangan sentiasa dan melakukan penjarakan sosial serta patuh di dalam setiap aktiviti-aktiviti yang dibenarkan, patuh kepada SOP, insya-Allah. Insya-Allah mungkin kawasan-kawasan yang diisytiharkan PKPB akan menjadi kawasan yang boleh diisytiharkan untuk ditamatkan PKPB tersebut, dan tuan-tuan dan puan-puan akan mendapat kebebasan semula walaupun masih lagi tertakluk kepada SOP kerana PKPB masih dilaksanakan. Jadi yang berkuasa, yang mempunyai kuasa untuk mengubahkan status PKPB kepada PKPP adalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi saya berharap patuhlah kepada setiap SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. InsyaAllah tuan-tuan bukan saja akan terus kekal selamat, keluarga terus kekal selamat, masyarakat sekitar terus kekal selamat, tapi juga PKPB dapat ditamatkan dan tuan-tuan boleh mempunyai lebih kebebasan di bawah PKPP, walaupun banyak SOP-SOP di bawah PKPP masih terus perlu ataupun masih perlu dipatuhi setiap SOP yang dikeluarkan. Jadi itu saja untuk hari ini. Saya buka kepada soalan. Assalamualaikum Datuk Seri, Azri daripada Bernama TV. Saya ingin tanya kepada Datuk Seri mengenai satu mesej ataupun berita yang tular di Melaka bahawa Datuk Seri sendiri yang telah mengumumkan bahawa PKPD telah dilaksanakan di Melaka dan juga larangan untuk merentas negeri di negeri Melaka berikutan peningkatan kes secara mendadak. So, mungkin minta pengesahan daripada Datuk Seri sendiri. Melakukan PC ni, pengumuman ini setiap hari. Ya. Kalau siapa tengok PC yang saya buat hari-hari ini, tak pernah saya sebut pun Melaka diisytiharkan sebagai akan diisytiharkan, diletakkan di bawah PKPB. Tak pernah saya isytiharkan. Ya, itu yang isytiharkan itu mungkin orang lain. Jadi kalau saya tidak isytiharkan dan DG Kesihatan juga tidak disiarkan, bermakna itu adalah berita palsu ataupun fake news. Jadi jangan percaya kepada berita palsu. Ada dua jurucakap kajian yang setiap hari akan membuat pengumuman. Saya mengumumkan perkara yang bukan perkara yang tidak melibatkan kesihatan ataupun non-health, dan DG Kesihatan, Ketua Pengarah Kesihatan akan mengumumkan setiap hari juga yang melibatkan kesihatan. Hari kuarantin, berapa kes dan sebagainya. Dan saya melibatkan kes-kes bukan kesihatan, termasuklah ops benteng, kawalan ops apa sanitasi, task force operasi pematuhan, berapa tangkapan dan sebagainya. Dan juga mengisytiharkan satu-satu kawasan tu diisytiharkan sebagai PKPP, PKPB ataupun PKPD. Selagi tiada pengisytiharan daripada saya dan DG Kesihatan, maka semua berita yang dikeluarkan itu adalah fake ataupun palsu. Malah kalau kita lihat di Melaka, semua tempat masih lagi kuning, walaupun kuning tetapi jauh daripada merah lagi. Merah 40, yang ada di Melaka berbelas-belas yang paling tinggi. Dua daerah tu masih lagi di bawah 10. Jadi tidak ada keperluan untuk pengisytiharan tersebut. Jadi saya harap orang ramai perlu berhati-hati menerima berita yang disebarkan. Sebab itu saya kata, cek dulu kesahihan sebelum kita nak sebarkan berita tersebut. Kerana penyebar berita juga boleh dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa sama ada PDRM ataupun SKMM. Alright, jadi orang Melaka, jangan bimbang. Semua berita tu palsu. Okay? Salam. Assalamualaikum Datuk Seri, saya Syabiha dari Bernama. Okey Datuk Seri, berkenaan dengan bekerja di rumah tadi, adakah ia satu arahan atau pilihan, dan adakah ia SOP baru yang
perlu dipatuhi. Dan soalan kedua saya berkenaan dengan rakyat kita yang bekerja di Singapura. Terdapat keluhan di media sosial yang mana mereka mengatakan kos ujian saringan dan swab test dan kuarantin perlu ditanggung sangat tinggi. Jadi bagi menyelesaikan masalah ini, apakah inisiatif kerajaan dalam membantu mereka? Dalam perkembangan yang sama juga, bagaimana dengan rakyat Singapura yang mempunyai keluarga di Malaysia? Adakah mereka turut dibenarkan pulang ke Malaysia? Terima kasih, Datuk Seri. Okay. Yang pertamanya, tiada halangan untuk membawa pulang ke Malaysia pasangan mereka ataupun keluarga mereka, anak-anak mereka. Katakan isteri warga Singapura, anak warga Singapura, tetapi suaminya warga negara Malaysia, boleh kita, mereka dibenarkan untuk membawa pulang anak dan isteri mereka ke Malaysia. Tetapi mereka perlu memohon daripada Jabatan Immigration Malaysia. Dan mereka boleh membuat permohonan melalui My Travel Pass. Ya, dan mereka bolehlah memohon secara online dan melalui My Travel Pass. Dan kebenaran boleh diberikan oleh Jabatan Immigration Malaysia. Ya, boleh. Dah ramai dah pun dah balik ke Malaysia. Terutamanya Singapura tidak termasuk dalam 23 negara yang kita kawal dari segi pergerakan. Pernah saya umumkan satu ketika dulu, yang negara yang mempunyai risiko tinggi dari segi kes-kes COVID positif ini. Yang keduanya, dari segi rakyat Malaysia yang balik, yang perlu menjalani swab test dan juga kuarantin wajib. Mereka perlu di swab test di pintu masuk, iaitu di Malaysia lah, di pintu masuk. Jadi kos kuarantin atau dan kos swab test tersebut sama saja dengan kos swab test di tempat-tempat lain. Saya difahamkan, saya dimaklumkan bahawa kos di pintu masuk di Singapura sama juga dengan kos di tempat-tempat lain. Begitu juga dengan kuarantin. Kuarantin, kalau mereka kuarantin di hotel, harga hotel RM150 adalah sama di seluruh negara. Jadi kita tidak membeza-bezakan siapa yang balik daripada tempat lain, berbeza dengan kos tempat lain, itu sama. Itu sama saja. Jadi walau mana pun, insyaAllah kalau ada sebarang pengurangan dan sebagainya, insyaAllah kita, itu akan ditentukan oleh Kementerian Kewangan dari segi pengurangan kos untuk hotel, kerana kuasa pengurangan hanya ada kepada Menteri Kesihatan. Jadi kalau mereka yang rasanya tak mampu untuk membayar kos kuarantin, mereka boleh membuat permohonan. Kita dah tetapkan bagi mereka yang B40, mereka boleh membuat permohonan untuk pengecualian. Mereka yang tergolong dalam OKU boleh memohon dan boleh memohon untuk pengecualian bayaran. Dan mana yang rasa terlalu berat untuk bayar, untuk memohon pengurangan, boleh memohon pengurangan daripada Kementerian Menteri Kesihatan. Kerana di bawah Akta 342, kuasa menteri untuk membuat pengurangan dari setiap kos yang terlibat. Jadi bolehlah memohon. Satu lagi. Work from home. Kerja daripada rumah. Dulu saya kata kita menggalakkan. Sekarang ni bukan kita menggalakkan lagi. Kita mengarahkan. Jadi untuk maknanya tidak, bukan galakkan lagi tapi arahan. MITI akan mengeluarkan arahan kepada sektor-sektor industri di bawah MITI, manakala Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA akan mengeluarkan arahan kepada Perkhidmatan Awam. Jadi ini arahan, bukan digalakkan. Okey? Habis? Terima kasih. Ada lagi? Datuk Seri, ada pemilik pub dan bar yang dipercayai ambil kesempatan daripada lesen kafe dan restoran untuk benarkan pelanggan masuk untuk minum minuman keras walaupun tak makan di premis berkenaan. Jadi apa cadangan MKN untuk atasi isu ini? Ya, pub, bar, pub, kelab malam, pusat hiburan masih lagi tergolong dalam negatif list ataupun list-list senarai-senarai terlarang.
Jadi mereka tak boleh. Walaupun bukan PKPB, PKPP pun kita masih belum keluarkan nightclub, bar dan sebagainya daripada negative list. Jadi kita tak benarkan. Tapi saya tahu, tapi ada beza di antara bar tu dengan restoran. Ada restoran bukan Melayu, ya. Mereka menjual makanan. Tapi dalam masa yang sama mereka juga ada minuman keras, minuman keras. Tapi ianya restoran, bukannya bar. Ha, maknanya dia menjual makanan. Saya nak beritahu ya, supaya lebih jelas. Restoran Jepun. Restoran Jepun di Malaysia ini adalah restoran. Tetapi mereka juga menjual minuman keras di dalam restoran tersebut. Ya, ada minuman keras Jepun lah yang dijual di dalam restoran. Tapi ianya restoran, tapi ada juga minuman keras. Sebab itu ada restoran-restoran bukan Melayu, restoran Cina, restoran India yang menjual makanan. Tapi selain daripada minuman ringan, minuman limau dan sebagainya, dia juga ada menjual minuman keras, bir dan sebagainya. Tetapi lesen mereka adalah lesen restoran. Tetapi kalau bar, kalau pub, kelab malam, bukan tujuan dia adalah restoran. Tetapi tujuan dia adalah khusus untuk menjual minuman keras yang merupakan jualan utama. Jualan lain itu adalah sampingan. Jadi yang ini masih di dalam kategori senarai yang terlarang. InsyaAllah saya sentiasa akan mengingatkan kepada MKN supaya mengambil tindakan. Malah kita juga meminta daripada PBT supaya kalau mereka ini terus berdegil, tarik balik lesen mereka supaya premis-premis perniagaan mereka ditutup. Okey? Saja. Terima kasih. Ah, ada lagi. Dato' Sri, saya Zura daripada Bernama. Dato' Sri, terdapat cadangan sama ada Malaysia akan mengurangkan tempoh kuarantin bagi rakyat Malaysia yang masuk dari Singapura kepada 7 hari. Ini kerana Singapura telah mempraktikkan tempoh kuarantin 7 hari sejak 1 September lalu. Saya so, boleh minta komen. Terlibat pengumuman tentang security yang melibatkan bukan health, bukan kesihatan. Jadi isu kuarantin 14 hari, kuarantin 10 hari, kuarantin 7 hari. Ini adalah keputusan yang hanya boleh dibuat oleh Kementerian Kesihatan. Kalau saya umum pun perkara-perkara yang Kementerian Kesihatan putuskan, saya hanya mengumumkan berdasarkan keputusan daripada Kementerian Kesihatan. Ha, sekarang ni orang tanya, balik daripada Sabah dah kena kuarantin, balik daripada Kuala Lumpur tak kena kuarantin ke? Sebab Kuala Lumpur telah diisytiharkan sebagai PKPB. Banyak tempat di Selangor, di Gombak. Gombak mungkin jadi kawasan merah. Kelang, Petaling. Petaling dah jadi kawasan merah sepenuhnya. Banyak dah ratus kes. Orang balik daripada Petaling ke Negeri Sembilan kena kuarantin ke? Yang balik daripada wilayah Persekutuan, Putrajaya dah diisytiharkan PKPB, kena kuarantin ke? Sebab dulu balik dari Sabah, semua orang nak supaya kuarantin 14 hari. Saya tak boleh jawab. Ya? Sebab keputusan ini yang melibatkan kesihatan, berapa hari kuarantin, daripada mana yang balik kena kuarantin, perlu mendapat nasihat daripada Kementerian Kesihatan, dan keputusan akan dibuat oleh Kementerian Kesihatan, barulah boleh diumumkan. Jadi insyaAllah saya akan bawa kepada Kementerian Kesihatan untuk supaya Kementerian Kesihatan boleh membuat pengumuman mengenai pertimbangan dan pengumuman mengenai jumlah hari kuarantin daripada rakyat Malaysia yang balik daripada Singapura. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih sekali lagi kepada semua. Amalkan kawalan kendiri untuk pastikan diri, keluarga dan masyarakat selamat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.